Sarawak meneruskan kecemerlangan untuk mengesahkan kedudukan ke separuh akhir Piala Malaysia. Duka Johor berterusan dan Sarawak semakin garang meratah lawan. Ramos Sarik membuka jaringan di minit ke-48 selepas persembahan kedua pasukan ini. Di separuh masa pertama agak hambar. Dan Johor terus memberi saingan selepas Darren Stewart menyamakan kedudukan di minit ke-75. Rantak permainan Sarawak yang mendapat sokongan padu penyokong di Stadium Negeri Kuching membolehkan Sarawak melangkah ke separuh akhir lebih awal. Bagaimanapun, satu jaringan daripada Samsurin tidak diambil kira. Dan Johor terus memberi saingan selepas Darren Stewart menyamakan kedudukan di minit ke-75. Hantaran Hasnim Harun disudahi dengan baik oleh Darren untuk kedudukan terikat satu sama. Bagaimanapun, harapan Johor untuk pulang sekurang-kurangnya satu mata musnah apabila David Evans memperolehi gol kemenangan 2 minit sebelum permainan tamat, hasil tandukan yang cukup cantik. Stadium Negeri Kuching, Sarawak 2, Johor 1.